Assalamualaikum. Tadi member aku dah bawa hantar motor ni, V100. Motor ni sadai setahun lah macam tu. Dia cakap dia nak hidupkan balik motor ni sebab nak try start tak hidup lah. Tak tahu lah masalah apa, kena check. Kena check dulu je. Jadi kena buka cover set dulu lah. Nak check api pula. Api pula ada, kita check carburetor pula. Terservi carburetor ke. Okey, jom. Kita nak buka pula. Buka pula dekat cover kipas ni. Cover kipas ni ada depan ni ada plug. Depan ni ada plug. Buka semua skru. Buka semua skru. Tu kita check happy pula. Okey ke tak? Ada ke tak? Okey. Ni first time aku buka V100 ni. First time. Tak ada buka sebelum ni. Kita cuba. Cabut lah semua cover kipas. Mana? Oh, depan mana? Aku ingatkan pelak dia di sini. Lupa tu stroke. Pelak dia dalam sana. Tuh, nampak. Sekejap. Itu pelak dia. Ni pelak dia. Ni. Sekejap lah, aku fikir dulu macam mana nak buka. Pelik lah. Okay, cover set dah cabut. Tu cover set ni cantik je. Kita nak buka pelak eh. Pelak dalam tu. Okay, kita dah buka pelak. Kita dah buka pelak. Kita dah buka pelak pun sebenarnya. Boleh je. Kena paksa sikit tangan dalam tu. Pulas. Jom kita test ada api pelak ke tak. Ada api pelak eh. Api pelak ada. Banyak api pelak. Kita sedih tu. Sesebih carburetor tu. Carburetor. Oh, mana? Carburetor dalam sana. Kena buka lah. Tak tahu buka apa sebab aku first time. Tak aku tunjuk lah. Okay. Cover set dalam sini pun kita dah buka. Nak buka carburetor, kena cabut kotak angin. Skru sini tu, skru bawah ni, skru sini. Lepas tu baru boleh cabut lah. Yang tu carburetor dia dalam tu, kecil je. Tu tapak dia, valve dia. Situ semua. Jom kita buka. Okay, kotak angin dah buka. Ni kotak angin dia. Dalam tu sadai. Dia punya kotor. Nak kena servis ni. Jom lah kita buka. Skru sini. Lepas tu ada sini pun skru lah. Tepi sana. Pada mandai korang lah. Cari. Ada tepi sana. Satu lagi skru ni. Jom. Aku nak buka punya carburetor dia, tapi skru dia ketat. Skru ketat. Skru bunga. Jadi kena turun enjin lah. Boleh cuci-cuci lah kotor ni. Kotor pasir-pasir. Jom kita turun enjin. Okay, sekarang kita buka dah. Carburetor. Tu kita nak cuci belaka. Apa kotor je.
teruk. Jom kita cuci. Sekarang ni kita buka dah punya rib valve dia kotor lah. Kita kena servis-servis lah, ha, baru ada ringan sikit. Tu dia punya carburetor cuci dah bersih, berseri-seri. Jom kita cuci. Okay, ni kita cuci-cuci belaka. Ada siap kat sana. Kabinetor pasang anda, tekuk kat sana. Cuci-cuci dalam ni. Sih. Kau-kau sih. Nanti kita pasang di motor balik. Okay, kita dah siap pasang enjin. Siap pasang. Kita cuba start dulu lah. Okay, motor dah hidup. Alhamdulillah. Oh, bapa Anang kaya gila nak start eh. Anang start tu. Oh, foggy bye. Mantap. Beres. Alhamdulillah motor ni dah siap. Motor ni dah kita dah buat repair. Masalah dia ni lah, carburetor kena servis. Minyak kena buang. Minyak lama, masuk minyak baru. Servis-servis sikit, cuci-cuci. Settle salah motor ni. Sekali start hidup lah. Okay, sampai sini je video. Jangan lupa like, share, subscribe. Terima kasih kerana menonton.